5054 Salina, Anna. Firm Malaysia 2504. 5054 will be number 24 departure after the Sri Lanka Capital. Take off runway 32 left, departure frequency 135.5, delay Sri Lanka 319. Okay. 2504 after departing from Sri Lanka runway 33 Salina. Runway 3 to left, clear for takeoff. Runway 3 to left, clear for takeoff.
Kompan telah mendarat lapangan terbang antarabangsa King Abdul Aziz Jeddah. Waktu tempatan sekarang adalah pukul 7.10 minit pagi dengan suhunya 19 darjah Celsius. Untuk keselamatan, anda minta terus duduk dan penggunaan telefon bimbit tak dibenarkan sehingga tanda isyarat pasangkan tadi telah dipadamkan. Berhati-hati ketika membuka ruang pemandian di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan barang-barang anda dibawa bersama. Kami berasa bangga bersama anda di sepanjang penerbangan ini dan diharap kita akan berjumpa lagi. Jika anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kakitangan kami. Terima kasih kerana menaiki penerbangan AirAsia X. Assalamualaikum dan salam hormat.